Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah pelajar, hari ini kita bertemu lagi bagi subjek pendidikan jasmani dan kesihatan bagi tahun 1. Okey, untuk topik hari ini kita akan mempelajari unit 2 iaitu gerak gembira. Unit 2, gerak gembira. Okey, dalam topik ini kamu akan mengenali dua bahagian pergerakan. Okey, jadi mari kita lihat apakah dua pergerakan tersebut. Okey, pergerakan. Pergerakan dapat dikelaskan kepada dua bahagian. Yang pertama, pergerakan yang kita panggil pergerakan lokomotor dan pergerakan yang kedua kita panggil pergerakan bukan lokomotor. Jadi, apa yang dimaksudkan dengan lokomotor dan bukan lokomotor? Pertama sekali kita akan lihat dulu apa yang dimaksudkan pergerakan tersebut. Okey, pertama sekali kita lihat pergerakan lokomotor. Okey, pergerakan lokomotor merupakan kebolehan menggunakan otot-otot kasar. Kebolehan menggunakan otot-otot kasar. Dan untuk melakukan pergerakan lokomotor, ia memerlukan ruang. Okey, dia memerlukan ruang. Okey, selain pada tu, dia juga dalam pergerakan lokomotor juga, ia boleh membuatkan ataupun semasa kita membuat sesuatu pergerakan lokomotor, ia akan membuatkan perubahan dari segi kedudukan badan kita. Kita akan berubah tempat. Sebab tu ia memerlukan ruang bila kita melakukan pergerakan ini. Okey, contoh saya bagi contoh pergerakan lokomotor yang pertama ialah ketika kita berlari dan juga berjalan. Okey, maksudnya jika kita lihat pada gambar ni, kita memerlukan ruang untuk bergerak dan kita menggerakkan badan kita serta perubahan pada badan kita. Sebab tu dia termasuk dalam pergerakan lokomotor. Okey, untuk pergerakan bukan lokomotor, ianya merupakan kebolehan menggunakan otot-otot kecil. Kalau lokomotor tadi menggunakan otot kasar, tapi bukan lokomotor dia menggunakan otot yang kecil. Dan ianya merupakan pergerakan yang tidak memerlukan ruang. Okey, jadi itu perbezaan antara lokomotor dengan bukan lokomotor. Pertama, lokomotor dia memerlukan ruang, pergerakan yang memerlukan ruang dan perubahan dalam kedudukan badan. Tapi kalau bukan lokomotor, dia tidak memerlukan ruang dan kedudukan badan kita juga tidak berubah. Dengan kata lain, kita tidak berubah tempat. Jika kita melakukan aktiviti bukan lokomotor, badan kita dekat kedudukan kita ada dekat situ je, kita tak berubah. Jadi itu perbezaan antara lokomotor dengan bukan lokomotor. Jadi seterusnya, mari kita lihat. Okey, sebelum tu ini merupakan contoh bukan pergerakan bukan lokomotor. Contohnya bila kita melakukan senaman ringan, okey, ataupun kita menggerakkan pergerakan tangan. Seperti yang dalam gambar ni kamu lihat dia tidak memerlukan pergerakan ataupun pergerakan yang memerlukan ruang. Maksudnya kalau kamu lihat gambar ni dia duduk je, dia berdiri je kat sini, dia melakukan pergerakan di tempat yang sama. Okey, seterusnya mari kita lihat contoh aktiviti lokomotor yang pertama iaitu menggelongsor, yang kedua melonjak, yang ketiga berlari, yang keempat ketika kita berjalan, yang kelima ketika kita melakukan aktiviti mencongklang, dan yang terakhir merupakan melompat sebelah kerusi. Jika kamu perhatikan setiap gambar ini, contohnya seperti berlari. Okey, kamu perlu jika kamu bermain bola, jadi kamu perlu bergerak dari satu tempat ke satu tempat dan kamu memerlukan ruang. Jadi itu yang jadi berlari termasuk dalam pergerakan lokomotor. Okey, seterusnya mari kita lihat contoh bukan
lokomotor. Pergerakan bukan lokomotor yang pertama ialah okey, menarik. Okey, menarik. Yang kedua, membungkuk. Yang ketiga, mengilas. Yang keempat, memusing. Yang kelima, menghayul. Dan yang terakhir adalah menolak. Okey, contoh berdasarkan gambar contoh-contoh gambar ni, kamu dapat lihat perbezaan. Macam tadi dia berlari. Jadi dia perlu bergerak dari satu tempat ke satu tempat. Sebab tu kita panggil dia dia memerlukan ruang. Jadi sebab tu kita panggil dia sebagai pergerakan lokomotor. Tapi kalau contoh dia membuat pergerakan menghayun kaki. Jadi pelajar ni hanya perlu berdiri di tempat yang sama dan menghayunkan kakinya di tempat tersebut. Okey. Okey, jadi dalam pelajaran hari ini, saya harap kamu dapat pendedahan tentang kemahiran dan pergerakan lokomotor dan bukan lokomotor. Jadi saya harap kamu uh, dapat bandingkan perbezaan antara pergerakan lokomotor dan juga pergerakan bukan lokomotor. Baiklah, sekian, terima kasih.